Hai, kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Terima kasih yang dah subscribe channel ni. Tak lupa juga terima kasih kepada set kita. Dan ucapan penghargaan kepada semua penyumbang Super Thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. By the way, jangan lupa belanja like video ni dah. Okey, macam biasa, kita berada di sini untuk berkongsi kisah-kisah seram. Jadi malam ni Nini bercerita satu cerita yang dikongsikan oleh Nurul, bukan nama sebenar. Cerita pasal gapo? Mari kita tengok pani dah. Macam biasa Nini akan bercerita dalam dialek Kelantan. So anyone who masih lagi memerlukan subtitle dalam bahasa Melayu, korang boleh tekan sisi dekat atas ni ataupun dekat bawah ni, sebab kita ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu standard. Okey. Okeylah. Tanpa basa-basi lagi, kita terus masuk ke cerita. On count of 3, 2, 1. Cerita ni Nini dapat melalui Google Form. Pencerita ni suruh guna nama samaran sebagai Nurul. Berlaku ketika tahun 2012 gitulah. Berkisarkan tentang gangguan ketika mengerjakan umrah. Okay. Kita bagi introduction dulu. Siapa Nurul ni? Pendek saja. Nurul ni, dia daripada sekolah menengah lagi, dia ada something yang lain daripada orang lain. Dia boleh merasa kehadiran vibe-vibe negatif. Dia juga boleh melihat kelibat-kelibat pelik-pelik. Memang dia pun sering juga diganggu ataupun dikucah oleh makhluk alam sebelah. Di sekolah ni memang dia seumur kena kerasukan lah, histeria lah. Benda-benda lagu tu memang kerap sangat dia kena. Nak ayat teruk tak teruk gangguan dia. Siapa kau tidur malam pun dia kena ganggu. Disebabkan seumur-seumur kena kucah tanya nak tidur ni, dia jadi depressed. Yang mana lead tu insomnia. Jadi tak cukup tidur. Macam huru-hara lah sikit ke adik dia tu. Dipendekkan ceritanya lagu ni. Pada umur dia 18 tahun 2012 ni lah dia nak pergi mengerjakan umrah di Tanah Suci Mekah. Dia nak pergi dengan family dia tapi tak ramai, 4 orang je. Ayah dia, adik dia Hopue, nenek dan juga dia sendiri lah. Tapi niat murni Nurul untuk pergi Tanah Suci Mekah untuk beribadah umrah bertukar menjadi tragedi kelak. Apa? Okey, hak ni lah kita nak ceritanya. Seminggu sebelum hari bertolak ke Mekah tu kan, Nurul tak sakit. Dia muntah-muntah, sakit perut dan automatik lah badan rasa tak sihat mana dok. Punyalah dia tak sihat tu, siapa ko dia tak boleh nak bangun. Tak boleh nak bergerak sendiri. Memerlukan bantuan keluarga dia lah kalau nak pergi tandah. Contohnya kena minta tolong siapa-siapa papuh dia untuk pergi tandah. Siapa tahap tu. Jadinya sakit dia ni berlarutan. Sapalah 2 hari sebelum pergi tu. Memang pusing dah lah family dia ni. Family dia ni pun start lah pusing lah ke. Lagu mana lah Nurul ni deh. Kau tak boleh nak pergi dah. Dekat Mekah ni bukan rezeki dia lagi lah kot. Sebabnya hari demi hari tak ada perubahan. Maksudnya dia tak sihat lagu tu je duduk ke adik dia. Tak ada nampak kata semakin hari semakin sihat kau dok. Sehinggalah pada hari kedua nak pergi umrah tu ke. Nurul memang dalam keadaan gitu lagi. Tapi dia sendiri tu rasa macam berhati sangat nak pergi.
Meme tok se meme jadi tahu tok segilah Mekah ni. Di samping itu, dia cuba lawan hati dia, rasa diri dia tok segi tu, dia bertekad dan berazam untuk pergi juga Mekah. Memang dia nak buat umrah. Maka tibalah hari untuk dia orang ni berangkat ke tanah suci Mekah. Pada pagi itu, Nurul ni dia cuba sedaya upaya dia untuk kuatkan semangat untuk bangun daripada katil, pergi mandi gapo, siap-siap. Lepas tu join family dia nak pergi Mekah ni, naik kereta gapo semua, gilah bertolak ke KLIA daripada Seremban. Jadi hok hatanya ni family dia jugalah, family dia lain hantar dengan kereta ke KLIA tu. Setibanya di KLIA, biasalah kalau nak pergi umrah, biasanya kita pergi berkumpulan. Jadi Nurul dengan family dia ni gilah cari kumpulan dia orang hok di bawah travel agency yang sama dia. Bila jumpa dengan kumpulan dia orang tu, dia tengok ada lagi untuk siapa. Jadi dia orang pun kena tunggulah. Dalam masa Nurul dengan family duduk nunggu tu, dia orang duduk atas kursi. Tiba-tiba Nurul ni dia rasa gelak sangat. Tiba-tiba mata dia jadi gelak, tak nampak, macam nak pitai gitu. Ayah dia duduk tepi dia ni tengok ke dia tu macam takut lah. Apa ni? Pusing lah tengok anak dia ni peluk-pelak dah. Padahal duduk dalam lekong. Muka Nurul pun start jadi pucat. Lepas tu nenek dia duduk jauh sikit, tapi tak ada lah jauh mana ke. Dia tengok Nurul jadi gitu tu, dia derah mari buat mai air sebotol. Dia olok ke Nurul kata minum ni air ni. Nurul ambil. Nurul minum lah air tu. Reject selalu, muntah selalu. Lepas tu dia pun duduklah cuba bertenang nenek dia pun mari duduk gosok-gosok atas belakang dia gapo. Ayah dia pun macam tak nak gapo tu tengok Nurul, sebab memang Nurul pun sedia maklum dah. Dia tu dalam keadaan tak sihat. Turun daripada rumah tu dengan keadaan badan yang lemah. Tak lama lepas pada tu dia pun terang pula minum air. Tak boleh juga, reject juga. Sehinggalah sampailah masa dia orang untuk dipak. Masuk dalam kapal terbang nak pergi dah ni. Dia orang pun beratur lah untuk masuk ke kapal terbang. Masa duduk beratur tu Nurul memang dia pun rasa macam nak pitai lagi. Cuma dia boleh kontrol dah. Barangkali lah sebab tak makan tak minum ke, kita macam demam. Kalau siapa tak lalu makan, kita boleh jadi orang panggil apa dah rendah gitulah. Jadi boleh kena pitai dia, tak cukup zat dalam badan. Tapi masa tu alhamdulillah nasib baiklah boleh sapa dalam kapal terbang tu. Maksudnya jalan-jalan sapa dalam kapal terbang tu. Hok parut sikitnya, seat dia tu duduk tepat jauh pada family dia. Adik dia, nenek dengan ayah dia duduk sekali. Dia bukan duduk belakang seat demo tu dah. Duduk belakang sekali. Seat belakang kapal terbang tu. Pelik juga buat apa gitu Dia dalam keadaan tak sihat gitu, tapi dia kuatkan hati juga sebab dia nak pergi kan ni. Jadi dia pun jalan-jalan je lah pergi duduk dekat seat tu. Lepas settle passenger berlaku semua duduk tu, baca doa untuk bertolak. Jadi kapal terbang pun berterbangan lah. Dalam lebih kurang 1 jam lebih perjalanan gitu, Nurul pun dia rasa macam nak pergi tandah gitu dah. Dia keadaan walaupun lemah, keadaan dia masih stabil masa tu. Dia bangun pergi tandah, sudah-sudah pergi tandah tu, dia tubik, dia tengok orang ready nak makan dah. Cabin crew pun tengah bagi-bagi makanan ke apalah untuk dimakan. Jadi dia pun duduk mula dekat seat dia. Tak ada 5 minit, tiba-tiba dia tengok sekeliling dia tu gelak gelemak pula. Kepala dia ni berpusing-pusing, pening, sakit kepala, denyut ada berlaku di kepala dia ni. Dia pun duk teh lama, dia kata lebih kurang 10 minit juga. Dia sedar bunyi ayah dia panggil nama. Nurul. Masa ayah dia panggil tu, dia buka mata tu, alhamdulillah dia nampak ayah dia. Rupanya ayah dia ni pergi tempat dia nak olah makan ni dan juga ubat.
Dia pun cubalah makan. Minum makan tu tak boleh nak telan mula-mula deh. Tapi dia paksa. Makan boleh 3 sudu. Nak reject. Kita dah memang dia mutuh lah. Lepas tu dia pun try minum air. Reject juga. Ngelah-ngelah dia pun ayah tak apalah ayah. Nak obat je lah. Jadi dia ambil obat tu dengan ayah dia. Dia makan. And then gapo lagi. Ubat tu ubat tidur. Jadi tidurlah dia dekat dalam flight tu. Tidur. Dia tak tahulah selama mana dia tidur. Cumanya dia terjaga tu sebab kapal terbang tu berhenti dekat Bangladesh. Dia orang transit dekat airport Bangladesh. Turun daripada kapal terbang tu, Nurul pun cepat-cepat panggil adik dia, ajak pergi temen kita tandah. Sebabnya dia nak mutuh. Padahal atas flight tadi nak minum pun tak boleh, nak makan pun tak boleh. Tapi suruh juga nak mutuh. Bukan pening jet lag dok gapo ni ke, sebab dia memang daripada awal lagi. Sebelum daripada rumah lagi tak sihat ke. Dia pun kita tandah sudah-sudah tu, tubik dia tak rasa lapar dah. Dia pergi dekat ayah dengan nenek dia, minta lah makan ni. Dia teralah makan masa tu dok. Makan tak boleh juga, reject juga. Nyanyolah, duk mutah-mutah gitu, minum air mutah, makan mutah. Ngelah-ngelah dia pun biarlah gitu gak, relax gitu je lah. Tapi masa tu kak adik dia tu benar dah dengan muka pucat nyuka apa. Tapi dia tetap gagah ke diri sebabnya dia tak sewi family dia ni pusing. Tak siapa lagi Mekah ni ke, baru transit ni. Kalau dia lembek doga pun nyanyo lah ke family dia kena atas balik ko kena kelik semula cancel umrah ko kena nyanyo ke. Dia sendiri berkeras nak pergi juga. Jadi dia kuat ke semangat juga, kuat ke diri sedaya yang mampu dia buat. Selepas 2 jam dia orang transit dekat Bangladesh, jadi dia orang ni pun naiklah flight balik untuk ke Saudi. Sepanjang perjalanan ke Saudi tu, memang Nurul sleep tight. Memang tidur, setidur-tidurnya memang tak khabar gapo pun sepanjang perjalanan tu. Sehinggalah dia orang ni pun tibalah di Tanah Suci Mekah. Maksud tu dia orang sapa malam hari. Jadi bila sapa tu dia pun turun-turun berkumpul lah dekat airport tu dulu. Lepas tu ada sesi taklimat pendek ke apa. Dia orang pun tubik lah daripada airport. Gilah berjalan ke tempat dia orang nak pergi lah. Sebelum dia orang balik hotel, dia orang singgah dulu satu masjid ni untuk buat sembahyang maghrib. Jadi masuk-masuk masjid tu sembahyang, sudah sembahyang barulah dia orang tubik dan menuju ke hotel. Biasanya kalau dekat umrah ni jalan tak jauh mana antara hotel, masjid ke apa tu perjalanan tu ke. Paling-paling jauh pun 100 kilometer. Siapa aja dekat hotel, Nurul pun gapo lagi bing lalu atas katil. Hotel dia orang duduk ni macam bilik dia orang ni ada 4 katil. Jadi cukuplah untuk dia orang ngam-ngam 4 orang kan. Nurul pun dah letih sangat dah. Baring je lah kat katil. Manakala ayah, adik dan nenek dia pula letak-letak barang tu gak tubik semula daripada hotel tu untuk menunaikan umrah pertama dia orang. Sebab dia orang ni masih dalam ihram. Nurul pula duduk je lah dalam hotel sore-sore. Sebabnya dia memang tak mampu nak gerak dah. Penat sangat dah dia dengan perjalanan tadi tu. Dan keadaan tak mengizinkan untuk dia buat umrah pertama ataupun panggil umrah wajib. Masa dia duduk dalam hotel sore-sore tu kan, dia rasa jiwa dia sangat kacau. Emosi dia sangat terganggu lah. Dia cedah benda-benda lagu ni biasanya terjadi sebelum dia kena kerasukan, histeria ataupun gangguan benda-benda tu. Benda tu ke attack kita punya dalam dia rasa ngau koseh, rasa sedih, bercampur bau, tak tahu apa nak jadi dok. Lepas tu kak adik dia rasa lemah sangat duk dalam bilik tu. Lemas. Sepi, gelap sangat. Bila dia menyedari benda tu dok, rasa dia pelik tu, dia pun cepat-cepatlah baca surah-surah gapo dia tahu. Dia keep baca sambil tunggu family dia balik ni. Baca juga baca. Alhamdulillah. Selepas beberapa lama dia baca usaha dia tu, dia rasa tenang. Sehinggalah nenek, ayah, adik dia balik tu dia tak khabar pun, dia dah tidur. Maka berlalulah hari itu dengan begitu dok. Hari pertama sudah berlalu. Hari kedua juga berlalu. Hari ketiga pun berlalu juga.
Nurul masih lagi tak boleh nak bangun gapo, duduk terlantar sakit atas katil tu. Tak boleh nak buat gapo-gapo. Nyanyi dia. Dalam keadaan dia gitu, ayah dengan nenek dia adalah offer untuk temankan dia duduk dalam hotel tu ke. Tapi dia kata tak apalah, tak apa. Dia tak silap. Gapo panggil? Mengganggu aktiviti ataupun benda yang perlu dibuat dekat Mekah dah. Dek siapa-siapa dah tak kira. Dah dia sakit tak kira nak biar orang lain pun tak boleh nak turut serta dah. Jadi dia pun ajak kau nenek dengan ayah dia tak apa. Jangan risaulah, dia duduk dalam hotel ni dia okey je. Seterusnya malam keempat. Masa tu pak-pak orang ni ada berlakon dah bila ayah nenek adik dia ada berlakon dah lah malam ni. Dia orang ni nak tidur dah. Jadi dia orang pun tidur lah. Baru-baru je nak tidur, tiba-tiba Nurul ni ketar menggigil gitu. Lepas tu dia babak ataupun meracau. Dia babak tu. Nenek dia pun terkejut lah dengan keadaan dia ni. Nenek dia bangun. Nenek dia pun ya pergi kat dia lah. Geruk dia. Nurul. Main tidur dengan nenek lah. Main tidur dengan nenek. Lepas tu Nurul pun macam dia pun tersedar lah dia. Masa dia tersedar tu dia kata kat nenek dia, tak apalah nek, nenek dia tidur lah. Oh ya okey dah ni. Jadi nenek dia pun pergilah tidur balik. Nurul sambung tidur dekat katil dia. Kejadian tu disedari oleh ayah Nurul. Jadi ayah Nurul tersedar dah tengok keadaan Nurul gitu. Dia pun ambil peluang untuk baca Quran. Dia ambil Quran, dia baca. Tapi dalam masa dia duduk baca Quran tu, ayah dia menceritakan balik ke Nurul. Di tengah-tengah baca Quran tu, ayah dia nampak selimut Nurul ditarik. Masa tu ayah dia tengok, agak terkejut lah. Tapi ayah dia terus kerut baca Quran. Baca, ngaji. Tiba-tiba pula katil Nurul kena kocok. Digoncang lah. Kuk. Jadi ayah dia pun tak boleh nak buat gapo. Ayah dia waktu cara je baca ya. Terus ke baca Quran. Sapalah ayah dia rasa ngantuk. Ayah dia pun tidur malam tu. Pagi esok tu Nurul pun bangunlah pada hari kelima dah ni. Tiba-tiba ayah dia pun marilah porok segelas air. Air tu adalah air tawar daripada seorang ustaz yang ada dalam kumpulan dia orang ni. Ustaz tu memang sedia maklum lah pasal Nurul ni. Sebabnya bila dah pergi sekali, tiba-tiba tengok Nurul tak ada. Nak kopak hari tak ada ke. Jadi ustaz tu ada tanyalah ayah dia duduk mana anak dah. Ayah dia pun ajaklah sedikit sebanyak pasal Nurul ni tak segar gitu gini lah. Ustaz tu pun baca sikit ayat-ayat suci Al-Quran, tiup dalam air. Dia kata bagi Nurul minum lah air ni. Jadinya pagi tu ke, Nurul pun minum selalu air tu. Dia ni adalah hati Allah, bagilah kesembuhan ke dia nak buat umrah ni deh. Selepas dia minum air tu, alhamdulillah dengan izin Allah, dia rasa badan dia ni, keadaan dia ni rasa sedikit membaik. And dia boleh bangun daripada katil. Bila dia boleh bangun daripada katil dia tu ke, perasaan dia kata, ya Allah, ya Tuhanku, terima kasih banyak-banyak ya Allah, terima kasih banyak-banyak sebab bagi dia peluang untuk tunaikan juga umrah dia. Dengan sedikit kekuatan yang dia ada ni, dia cepat-cepat pergi siap-siap masuk bilik air tu, mandi-mandi ke apa lah, gosok gigi tu siap-siap. Dia terus tubik daripada hotel tu, dia tuju ke Masjidil Haram untuk tunaikan umrah pertama dia. Dalam keadaan tak sebegitu kuat tapi mampu, Nurul ni melangkah ke kaki dia untuk ke tempat hok memang dia nak pergi sangat-sangat. Tempat hok dia, tujuan dia ke Mekah walaupun dengan keadaan gitu, dia nak pergi situ. Maka jalanlah dia. Jalan. Sapalah ke tempat tu. Terduduk lemah kaki dia. Memang jatuh terduduk. Apabila dia boleh tengok Kaabah. Nitik air mata dia bila dia tengok Kaabah. Betapa gembira, rasa sedih, bercampur bau perasaan dia. Akhirnya dia dapat juga tengok Kaabah walaupun dia diuji sebegitu rupa. Untuk perjalanan nak sampai ke Kaabah tu ibarat katanya macam nak mati dah lah rasanya. Tapi Allah bagi peluang lagi untuk dia tengok Kaabah. Setelah Nurul ni sudah tawaf gapo dekat Kaabah tu, dia pun terus balik hotel.
Memang Nurul ni tak ada pun nak sa'i ko, nak buat tahalul ko. Dia hanya ada untuk tawaf je. Tapi okey lah ke. Alhamdulillah boleh buat umrah pertama dia. Dia pun balik hotel. Siapa dekat hotel tu, masa tu waktu makan. Jadi Nurul dengan family dia ni pun gila dekat lobby hotel untuk makan-makan lah. Masa dia orang tengah duduk makan dekat meja ni, tiba-tiba ada seorang ustaz mari. Ustaz tu lah hok bagi air tawar ko Nurul deh. Ustaz tu pun tujulah ko Nurul dengan family dia. Ustaz mari, dia pun koyak lah ko family Nurul ni, termasuk Nurul sendiri lah. Dia minta Nurul ni zikir semua, jangan putus. Zikir semua sebab nak elak ke sebarang kejadian hok tak diingini berlaku lah, macam kerasukan ko apa ko. Jadi minta tolong sangat ko Nurul zikir semua. Ustaz ni kata juga dia nampak sesuatu hok ikut Nurul ni daripada Malaysia lagi. Bukan kata kosong gitu tak. Ada benda ikut Nurul daripada awal lagi, daripada KLIA lagi ustaz ni nampak. Dan mungkin disebabkan benda tu lah Nurul ni tak dapat buat gapo-gapo dekat tanah suci Mekah. Siapa-siapa sakit. Nasib baiklah, alhamdulillah Allah izin juga hari kelima ni untuk buat tawaf tu. Keesokan harinya iaitu hari Khamis, kumpulan diorang ni pun berangkatlah ke Madinah. Perjalanan daripada Mekah ke Madinah biasanya akan ambil masa lebih kurang 7 jam kalau dengan bas. Mami ni kata kalau dengan kereta api boleh pergi juga 2 jam je gitu. Tapi gak kena bayar 500 riyal kena bayar kalau pergi dengan kereta api tu. Setibanya di Madinah, maka diorang pun startlah lakukan ibadah dan juga ziarah-ziarah tempat situ sini. Termasuklah pergi ke makam Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi ya Habiballah. Assalamualaikum warahmatullahi ya Rasulullah. One tom. जी बिल्कुल बिल्कुल जी इंशाल्लाह जज़ाकल्लाह यला हज सीधे يلا حي مفجع Masa dekat makam Nabi ni, Nurul diganggu pula. Dia masa tu hok dia rasanya tiba-tiba gelap dunia and dia pengsan. Dia tak tahu apa hok terjadi tengah-tengah masa dia pengsan tu. Cumanya dia kabar-kabar celak mata duduk dalam hotel dah dengan family dia. Lepas pada kejadian tu keadaan dia semakin memburuk. Kau berat, kau tak sihat, kau tak cekak, kau tak mampu, memang terlantar pula. Sehinggalah dia balik ke Malaysia. Habis dah lah trip umrah tu deh. Dia pun balik ke Malaysia. Memang Nurul dipapah setiap kali untuk ke situ sini. Memang nyanyi sangat dengan perjalanan dia, nyanyi ke family dia. Nak agana deh, tak ada Allah dah. Jadi sapalah dia ke Malaysia masa tu. Siapa aja dekat Malaysia, pakcik dia pun mari lalu dekat rumah dia. Pakcik dia ni adalah ustaz perubatan Islam, perawat lah kiranya. Pakcik dia tu memang sedia maklum lah keadaan Nurul. Memang ayah dia yang awal-awal lagi ke pakcik tu, masa sebelum balik Malaysia lagi. Jadi bila pakcik dia mari tengok keadaan Nurul lagu tu, dia sia sangat ke anak saudara dia ni. Dia terus buat rawatan. Dia rawat tu, dia boleh kecek dengan benda ikut Nurul.
Bila Pakcik Nurul suruh benda tu tubik daripada badan Nurul, mau keluar daripada badan dia. Keluar. Nurul pun start babak. Duk gelepar. Gapo tubik daripada mulut Nurul hanyalah nak pisah. Aku nak pisah. Memang banyak kali, setiap kali Pakcik Nurul ni duk baca suruh benda tu keluar, hok tubik daripada mulut Nurul hanyalah perkataan itu, nak pisau. Pakcik Nurul pun tanyalah, gapo benda tu nak daripada Nurul sebenarnya? Gapo hok membuat ke dia tu nak sangat duduk dalam badan Nurul ni? Tak usah lepas Nurul ni. Benda tu pun dia duduk dengan Nurul ni lama dah sangat. Masa umur Nurul 14 tahun lagi. Benda tu juga mengakui bahawasanya memang dia hok kucar Nurul masa Nurul pergi Mekah ni. Memang dia marah sangat ke Nurul pergi Mekah, pergi ke Tanah Suci untuk buat umrah tu. Sebab tu dia kucar sangat. Buat Nurul mutah-mutah gapo, buat Nurul tak sihat, terlantar sakit. Memang kerja dia. Benda tu memang nak Nurul ikut dia duduk alam sebelah. Hidup dengan dia dekat sana. Dia kata, kalau aku tak boleh Nurul, aku akan kucar dia sampai dia jadi gila. Jadi bila nampak betapa kerasnya benda tu nak pegang Nurul, maka lebih kurang dalam 1 jam rawatan tu, pakcik dia pun ambil keputusan untuk membuat satu perjanjian dengan benda tu. Tapi Nurul minta maaf banyak sebab dia tak boleh nak kongsikan gapo perjanjian tu atas sebab tertentu. Oleh itu, selesailah rawatan tu dan alhamdulillah dengan berkat usaha family Nurul dan juga dengan izin Allah, Nurul kembali macam beransur-ansur pulih, macam back to normal lah lepas pada tu. Makin ceria, makin sihat dan alhamdulillah lah. Dan cerita ni akan bersambung di part 2. Nak dengar tak? Sambungnya cerita dia ni. Hok ke adik dia Loni ni. Nak dengar ke tak? Nak dengar, sila komen dekat bawah. Maaf lah kalau cerita ni tak berapa seram, tapi you all semua faham ke? Cerita ni berkisahkan tentang gapo? Bukan tentang penampakan ko gapo, tapi sesuatu hok berdamping, sesuatu hok minat kepada seseorang tu. Jadi cerita ya nak ayat misteri, bukan misteri sangat, tapi lebih kepada orang panggil kan gapo saya awak acu tulis cerita ni pasal gapo. Gitulah. Ini ayat tak reti tapi faham ke cerita ni. Jadi selesai di situ untuk bahagian pertama. Untuk bahagian kedua nanti kita cerita balik, okey? Terima kasih. Stay sampai hujung video ni. Dia nak pergi dengan family dia. 4 orang je macam tu. Iaitu ayah dia, adik perempuan, nenek dan juga dia sendiri. Tapi niat murni suci pula dah bingung lah aku ni buat apa Dia siapa kau tak boleh nak bangun, tak boleh nak gerak sendiri. Memerlukan bantuan family dia lah. Kalau nak pergi tandah kau gapo, mi kena orang, mi kena pula dah. Dalam masa dia duduk nunggu tu ke? Dalam masa Nurul ni duduk nunggu tu ke? Dia duduk dalam keadaan duduk ni. Dia pergi dekat ayah dia. Ayah dia adalah roti skeping gitu. Ada skeping pula dah. Mula. Start mula. Jadi dia kuatkan semangat juga. Kuatkan diri sedaya yang mampu dia buat. Selepas 2 jam transit dekat Bangladesh pula dah. Nurul pula masa tu memang dia duduk sore je lah dalam hotel. Memang dia tak larat sangat dah. Memang tak diberi keizin. Nurul masih lagi tak boleh nak bangun gapo. Duduk terlantar sakit atas katil tu. Tak boleh nak buat gapo-gapo. Nyanyi dia. Dia le keadaan dia pula dah. Lepas tu dia meracau-racau gitu. Ngagu gapo ngagu minta meracau tu gapo meracau gapo kok Kelantan. Baba. Masa dia bangun daripada katil tu ke, dia rasa ya Allah terima kasih banyak-banyak ya Allah. Dia rasa ada kekuatan untuk buat umrah pertama dia. Jadinya dia bangun tu, pergi mandi-mandi siap ke apa, dia pun berjayalah untuk buat umrah pertama dia.
macam bula je. Pakcik dia pun teruslah buat perubatan pula. Pakcik dia pun teruslah buat proses dia kata kalau dia tak dapat Nurul, dia akan kucar Nurul seumur hidup Nurul sampailah Nurul mati. Bukan sampai Nurul mati. Aku ni kak.